Okey. Okey. So, video hari ni dengan kapasiti teknologi sekarang, saya nak tengok apa yang kita boleh dapat dalam laptop kita untuk bajet dalam 2,500 macam tu. Jom. Ya. Ada ni mood nak. Tekan red. Okey. Okey. Saya dapat laptop jenama daripada apa ni? My Band. Ni Cina punya laptop, tapi dia punya service center adalah kat Malaysia. Boleh hantar servis kat Malaysia. Okey. Dia semalam ada stiker. Okey, laptop. Alright, kuat. Ayah. Dia punya power brick. Ayah. Ni dia bagi connector untuk SATA, untuk kalau kita tambah hard disk dalam kita punya kita punya laptop. Sekejap lagi saya tunjuk macam mana nak buat. Dia bagi apa? Oh, dia punya mousepad. Dia bagi belanja satu mousepad. Ni apa lagi? Oh, dia bagi satu mouse. Okay. Alright. Okay, so far harga 2,000 lebih. Yang ini modelnya nama dia M543. Dia agak tebal juga. Cuma dari segi design dia tak macam laptop lama lah. Laptop dulu kan kita punya design macam laptop. Dengan bila harga 2,000 lebih ni, dia punya design memang tak berlawa. Kalau macam ni, dia macam nak tiru MacBook tapi tak se-premium MacBook lah. Okay, buka. Alright. Dia bagi keyboard punya cover. Dia getah-getah sikit. Kakak jangan tarik. Saya tak minat rasa keyboard cover ni. Okay, keyboard dia okey lah, boleh lah. Tak adalah sedap macam MacBook Air baru. Dia punya bezel dia sini tepi okey lah, tapi atas ni ada ruang sikit, bawah ni ada ruang sikit. Tapi still bezel yang bagi saya acceptable lah. Banyak lagi laptop yang saya tengok harga murah, dia punya bezel dia besar gila lagi. Okey, sebelum saya on kan, kita tengok dia punya port. Okey, sini power. Sini kita ada HDMI, kita ada USB Type A, USB 3 punya. Lepas tu kita ada USB Type C. Okay, nice. Harga 2,000 lebih sekarang dah boleh dapat USB Type C Not bad. Lepas tu kita punya earphone dengan mic tadi belah kiri, ni belah kanan pula kita ada tempat lock ni. Kita ada internet. Kita ada satu lagi USB Type A yang laju punya. Dan kita ada micro SD. Oh, dia bagi micro SD, bukan bagi SD card biasa. Agak pelik. Okay, beres. Saya pun cocok power kejap. Tu, My Band. Agak okey lah harga 2,000 lebih macam ni. Biasanya komputer tu tak adalah lawa mana. Macam biasa, nak klik kat tengah ni okey, atas ni bucu ni susah nak klik. Update dulu komputer sebab ini first time baru beli. Kalau kita baru beli komputer mesti, ataupun baru format ke apa, mesti update. Okey, saya test DX diagnosis. Kita nak tengok kita punya komputer ni apa dia punya spesifikasi dia. Yang saya guna ni 2,000 lebih ni, saya dapat AMD Ryzen 3 4300U. U ni yang jenis GMAT Electrek punya. Dia bagi Radeon Graphic. Dia ada 4 core punya CPU. Okey lah. RAM dia bagi 8GB RAM. Untuk display grafik kita dapat dalam 500MB. Dia punya memori untuk grafik dia tak banyak, tapi dia ada shared punya memori lah. Grafik dia memang tak laju, tapi kita tengok kemampuan dia sebab harga dia pun tak besar sangat. Selain tu yang saya guna ni, dia punya storage dia adalah 256GB. Jadi dia tak besar sangat. So kita tengok dalam dia, adakah kita mampu untuk upgrade kita punya storage ataupun RAM. Kita tengok apa yang kita boleh buat. Okey, tutup jap, cabut jap power dia. Okey, kita tengok kat panel belakang dia ni. Okey, saya punya screwdriver saya. Kakak suka ke? Okey, satu skru. Okey, boleh buka. Yes. Kita ada bateri. Ini saya dapat bateri dia adalah, ini yang model ni kita dapat 52.5 watt hour punya bateri. Ini blower dia, heatsink sikit. Kita ada ni prosesor kita. Sebab ini Ryzen punya, tak silap saya mungkin prosesor dia ada graphic card sekali dalam ni kot. Saya pun dah lupa yang model ni. Okey, sini kita punya RAM kita 4GB, 4GB.
Korang boleh upgrade jadi sini 8GB, 8GB. Jadi total 16GB. Untuk laptop macam ni yang bukan guna prosesor laju sangat, kita tak perlukan RAM yang tinggi pun. Sebab biasanya kita tak akan guna banyak sangat. 8GB tak ada masalah bagi saya. Kalau korang nak upgrade ni, maybe untuk orang yang kuat sikit guna komputer dia. Mungkin dia kalau guna browser tu banyak gila dia guna tab. Okay, ni Wi-Fi module. Dia bagi M.2 punya storage 240GB. Okay, not bad. Tak adalah besar sangat. Okay. Okay, dan kita ada satu lagi ruang sini untuk kita punya tambahan storage. Sini ada speaker. Simple je speaker dia. Speaker dia tak apa sedap sangat lah. Kecil, lepas tu tak ada bass sangat. Untuk tambah storage, saya ada contoh kat sini. Kita akan letak kat sini. Okay, dan kita ada SATA connector ni. Cucuk je kat hard disk kita. Saya masukkan dekat dia punya slot dia. Nice. Dan connector dia simply cocok dekat HDD ni. Kita buka sini. Masukkan dia punya biar masuk betul. Tutup, lock. Settle. Tutup. Balik casing dia. Okay, pusing semula. Okay, dan kita buka tengok. Dekat saya punya local disk 1 saya, C saya ada dalam 90GB. New volume ni dalam 100GB. Ini dua-dua ni adalah saya punya M.2 punya storage. Ini storage yang laju. Ini yang simpan ni ada 1TB ni, 930GB ni. Ini yang hard disk kita baru je pasang tadi. Sekarang kalau game-game ke apa, kerja-kerja saya boleh simpan dekat sini. Dan benda yang memerlukan storage yang speed laju saya akan buat kat sini. Saya akan simpan kat sini. Contohnya kalau kita edit video ke, kita simpan dekat dua-dua hard disk ni. Dua-dua partition ni jenis yang laju, ini yang sederhana. Ok, sekarang saya try main game untuk bagi letak dalam load. Saya punya setting saya ni komputernya. Belakang tu dia punya power. Saya gunakan bateri solar saya ni direct daripada matahari cahaya tenaga dia. Ok, daripada my power pack. Nampak dia power saya gunakan 60W lebih kurang. Game yang saya guna ni adalah game Dota 2. Memang sangat-sangat popular. Ok, nampak saya punya setting video. Saya hanya gunakan medium sebab saya tak nak komputer ni terlalu panas dan ok je. Tengok dia punya FPS tak ada masalah. 60-70fps tak ada masalah untuk main game. Ini kalau game Dota lah. Kalau game yang perlukan high graphic power, itu lagi susah lah nak main game kat komputer macam ni. Sebab ini memang komputer yang jenis low power punya komputer. Sekarang saya nak test pula edit video Full HD tadi yang saya rakam pakai saya punya handphone kan. Saya cocok je dekat USB Type-C dia. Okay, ni video yang saya dah ambil tadi dekat handphone saya. Saya ambil video saya tadi, saya just tarik saja dekat timeline ni. Agak okey. Sekejap saya nak load banyak video sikit. Ini ada beberapa video. Okey, laju. Editing pun tak ada masalah. Edit video Full HD memang okey. Kalau saya render ini 45 saat. Okey, saya nak tambah efek warna sikit. Sikit, simple-simple. Adjust biru sikit. Macam ni. Naikkan kontras dia. Contoh anda kata saya nak buat macam ni. Okay. Render H264. Test render 47 saat punya video. Dah siap lagi ke? 47 saat punya video kita boleh render dalam masa 30 saat macam tu lah, lebih kurang. Ni video tadi. Untuk harga 2,500 sekarang, laptop memang kita boleh dapat laptop yang agak bagus. Ini model yang pakai Ryzen 4300U Jimat Electric. Dia pakai power pun tadi maksimum dia pakai power dalam 60W tadi, termasuk charging bateri Kita cocok dia sambil dia charge bateri kita, sambil kita guna buat benda yang heavy. Contoh main game kira heavy. Kita makan dalam 60W. Bateri kita dalam 53Wh tadi Bermaksud kalau kita main game, bateri dia tak akan dapat tahan untuk 1 jam. 50 minit tu boleh tahan lah kalau kita main game. Tapi kalau 1 jam tak lepas. Sebabnya dia dah makan tadi dekat 60W. 53Wh, 54Wh ni kita maybe boleh tahan dalam, kalau kerja ringan, 8 jam maybe. Saya tak buat fully test, tapi saya rasa dalam 8 jam, 7 ke 8 jam boleh. Kalau light punya kerja, kita just browsing apa semua tak ada masalah. Sebab bateri dia pun tak pasal mana. Kalau dulu nak edit video walaupun full HD agak mencabar.
Untuk edit video guna laptop yang tak berapa harga setakat 2000 lebih ni susah. 6 ke 7 tahun lepas, kalau nak edit video full HD pun saya perlukan laptop dalam 4,500 macam tu untuk edit video dengan okey. Dan sekarang dengan harga 2,500 saya boleh edit video dengan lebih lancar berbanding 6 tahun lepas punya laptop harga 4,500. 4,500 ke 5,000 punya laptop. Ini lagi laju berbanding laptop dulu. Sebabnya first kita ada prosesor kita. Prosesor makin laju sebab kita pakai Ryzen. Intel dah makin kurang sekarang. Ryzen punya prosesor bagus dan ini dia ada integrated punya grafik core untuk proses grafik dalam kita punya chip, dia punya prosesor. Maksudnya mudah lah. Sebab tu kita punya editing tak makan banyak sangat tenaga. Main game pun tak makan banyak sangat power. Sebabnya grafik card dengan prosesor tu kira dah gabung. Dia hampir sama macam MacBook Air yang baru ni. Tapi MacBook Air ataupun MacBook M1 punya prosesor dia lain sikit sebab dia ada RAM dalam tu sekali. Dalam chip tu dia ada RAM lagi. Maksudnya dia akan jimatkan banyak lagi tenaga. Itu dekat MacBook. Tapi dekat AMD, dekat laptop Windows ni kira okey. Not bad juga sebab saya dah lama tak main laptop yang harga murah. Biasanya laptop saya kan biasa saya beli yang graphic card pun pakai 2060 yang laju, main game pun memang gambar memang full, tak ada masalah, gambar lawa-lawa. Kalau ini gambar tak payah lawa gila tapi bolehlah still main game. Okey je dan tak panas pun. Tadi saya test tak panas main game. Sebab dia U tu jimat elektrik, dia kurangkan power dia. Sebab tu dia punya heat dia tak banyak sangat. Beza kalau korang beli laptop main game, laptop gaming, korang boleh kalau setakat Dota ni kira korang boleh maximum resolution, maximum dia punya kecantikan dia boleh sampai frame rate tu boleh mungkin 120 frame rate boleh sampai untuk Dota lah. Tak ada masalah. Itu laptop gaming, harga dalam 4,500 ke 6,000 lebih kurang. Kalau ini 2,500 kira okey. So kalau tanya saya, orang kalau nak beli laptop sekarang yang nak guna untuk buat kerja, nak guna untuk student, tak ada masalah. Harga 2,500. Jadi saya rasa itu saja. Saya punya kesimpulan, saya dapati memang laptop harga bawah 3,000 sekarang memang dah cukup laju. Sebab saya expect still kena 3,500 ke atas untuk okey. Tapi okey, harga 2,500 still okey, tak ada masalah. Melainkanlah kalau nak main game tu nak high graphic. Lepas tu pula kalau korang nak edit video 4K ataupun korang nak guna Adobe After Effects, sebab After Effects dia berat sikit sebab kita buat animation. Blender, software-software gitu mungkin agak berat sikit. Tapi tak ada masalah kalau guna untuk belajar. Nak belajar guna Blender apa semua, saya rasa tak ada masalah. Cuma kalau terlalu heavy tu mungkin ada kurang sikit lah. Jadi kalau korang upgrade, mungkin korang boleh, maybe korang boleh pakai Ryzen 4800. Itu untuk mobile punya processor yang laju sikit. Mungkin ada grafik card asing, itu harga pun akan bertambah lah. Tapi dia punya power consumption dia akan lebih meningkat. Ok, saya rasa itu saja. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Wan Syafiq. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Itu saja. Assalamualaikum. Dari kakak tak ada. Kakak dekat bawah tu.